Assalamualaikum dan selamat pagi geng-geng, sahabat-sahabat semua. Berjumpa lagi, aku Haji, Kisah Diary. Apa? Sorry lah, geng. Aku punya ngambuk sekabai sikit. Bukan, aku kerja malam tadi. Baru balik kerja, aku tak sempat lah nak pakai cap apa. Biarlah rambut aku sekabai sikit, tak apa. Cumanya bukan tu tujuan aku nak bercakap dengan korang. Tujuan aku, aku nak buat unboxing Ri ataupun mesin Shimano Stella tahun 2022 yang terbaru, di mana Shimano upgrade 5 perkara pasal apa ni mesin Shimano twin power pula dah. Apa aku ni sasa. Pasal Shimano Stella yang terbaru. Tapi aku pakai mesin saiz 1000 je. Jadinya untuk land base lah kan. Jadinya tak apa, berlengah masa lagi, jom kita unboxing. Continues to build. Stella. Bismillahirrahmanirrahim. Aku pun dah tak sabar dah ni. Untuk mengetahui korang, ni Stella kan, yang terbaru, saiz 1000 tahun 2022. Stella ni aku dapat daripada company lah kan. Apa ni, seller ataupun luar heaven Malaysia. Korang boleh search dekat FB pun dia ada, dekat Shopee pun ada. Lepas tu kat mana lagi, dekat WhatsApp pun dia ada juga. Macam tu. Aku pegang dia punya kotak pun sangatlah premium. Aduh, jom kita buka kan. Oh, memang ketat lah. Aku silap. Oh, terasa premium. Nah, dia punya kotak kat situ. Oh, kotak dia baru. Dulu dia tak macam ni tau. Bismillahirrahmanirrahim. Tada. Oh, sama letak situ. Dalam kotak ni dia bagi sekali dengan beg. Mesin ni ada kat dalam ni. Jadi yang ni handle dia. Okay, plastik. Kat sini dulu. Bagi apa lagi dalam kotak ni, mari kita tengok. Mari kita tengok. Ni dia punya carbon punya washer ni. Okay, lagi satu ni, apa ni, twice fin dia ni. Dia bagi juga ni. Kau nampak ni yang kecil ni. Sekejap, material dia apa ni, aku pun tak pasti ya, kan. Tapi dia lembut lah, dia boleh, dia boleh apa ni, bengkok-bengkokkan juga. Macam tu. Yang bulat-bulat ni washer lah, washer carbon. So, kita tengok instruction dia. Ada bagi macam biasa lah, ketah-ketah dia ni. Apa ni, dia punya instruction dia. Satu, yang ni ketah dia kan. Yang ni macam biasa je, aku tak nak cerita panjang lebar pasal ni. Yang ni biasa-biasa je kan. Dia ada cakap lah kan, yang aku baca sikit lah untuk korang. Saiz 1000, lepas tu dia punya gear ratio dia 5.1. Maximum drag force dia yang ni, kalau LB 7 LB, kalau dalam kilo 3 kilo, sebab dia mesin saiz 1000 kan. Lagi satu, berat dia 165 gram. Tapi benda-benda macam ni aku malas nak cerita sangat dekat korang, sebab korang pun dah sedia arif. Sedia tahu, sedia maklum lah kan. So kita je kat situ. Kita tengok handle dia. Nice. Tapi handle dia agak biasa lah kan. Dia macam tu je lah. Ada curve sikit lah, bentuk dia lain sikit kat sini. Ni, ada nampak sini. Letak sini. Yang ni yang penting. Mari kita buka. So, kat dalam beg ni, ni sekejap kita letak. Dalam beg dia ni ada dua kocik. Kau nampak? Sini satu, sini satu. Boleh beli handle kat sini lah kot. Aku cuba. Nah, boleh lah beli handle kat sini. Okay, lepas tu tengok mesin dia. Ni yang kita tunggu. Nama aku ke atas sangat tadi. Okay, mesin dia 1000. Aku pegang pun rasa lain macam ni. Kalau belengah lagi, jom kita pasang dia punya handle. Okay,
Sekejap bunyi ke tak? Ada goyang tak? Sekejap aku try. Ada free sikit lah. Sikit lah ada free. Puff. Aku agak padu lah geng. Boleh dengar tak? Dia punya drag. Bunyi drag. Sekejap eh geng. Sekejap. Mana aku tekan ni? Ha ni. Tekan sikit. Itu bunyi drag dia. Agak kuat juga lah. Castella 2018 aku tak pasti. Sebab aku tak pakai. Tapi untuk tahun 2022 ni, dia punya drag agak kuat bunyi drag dia. Boleh belanja drag lah kalau kena ikan kasar-kasar kan. Okay. Tanpa belengah masa lagi, yang tahun 2022 ni dia upgrade 5 perkara. Jadi 5 perkara ni yang aku nak kongsi dengan korang. Setahu akulah kan. Kalau aku silap korang boleh betulkan aku. Tak ada masalah. Kita kongsi-kongsi pendapat. Yang pertama, Infiniti X-Cross kan. Shimano claim dia punya drive gear dengan pinion gear tu, dia punya sentuhan contact dia, dia panggil contact, sentuhan dia semakin lancar berbanding dengan Stella model tahun 2018 ke bawah. Maksudnya kalau dia punya contact tu ataupun dia punya sentuhan tu elok di antara drive gear dengan pinion gear dia, sentuhan dia tu, jadinya dia bertambah lancar karawan korang tu bila nak bertarung ataupun bila nak fight ikan tu. Itu maksud dia. Maksudnya semakin smooth lah. Maksudnya bila kena ikan tu, dia tak ada lah macam untuk peratusan kerosakan pada gear tu, sangatlah tipis. Macam tu lah lebih kurang maksud dia. Infinity Cross. Infinity Cross provides overwhelming gear durability by utilizing cutting-edge design and manufacturing technology. Advances in manufacturing technology and gear tooth design improve the surface contact and meshing between the drive gear and pinion gear. It prevents damage from stress points while doubling the durability compared to conventional gear designs. Yang kedua, Infinity Loop ni, pergerakan spool ni, pergerakan spool ni, ke atas dan ke bawah, dia sangat-sangatlah apa ni, rendah kelajuannya. Bila pergerakan dia, kelajuan spool ni, pergerakan yang ke atas dan ke bawah spool ni semakin sangat-sangat slow. Bermaksudnya apa ni, braided ataupun mainline korang tu sangatlah tersusun rapi pada spool ni, menyebabkan bila korang lempar gewang ataupun lure yang korang guna tu, dia bertambah smooth. Maksudnya bila korang nak target tempat ataupun zone yang korang nak lempar tu, korang berjaya ataupun korang boleh lempar semakin jauh lah. Lebih kurang macam tu lah. Maksudnya semakin jauh korang lempar tu ataupun semakin dekat dengan batu ataupun sasaran yang korang lempar tu, semakin apa ni, semakin tinggi lah percentage zone untuk korang strike ikan tu. Macam tu lebih kurang. Aku minta maaf lah geng, aku susah sikit nak translate kat korang. Tapi macam tu lah ibarat kata. Sebab korang tengok apa, ada spool ni lah, tu naik dia slow je. Sekejap eh. Allah hak apa. Nampak? Dia slow je naik. Naik turun slow je. Sekali lagi. Infinity Loop. Infinity Loop technology drastically reduces the resistance on the line leaving the spool to provide enhanced casting performance. It enables the spool to move up and down at an extremely low speed. This creates a precise winding pattern with less overlap that drastically reduces friction as the line leaves the spool during a cast. The result is smooth and exceptional casting performance. Infinity Drive ni geng, main shaft dia sebelum ni, dia disupport oleh pinion gear. Okay, untuk tahun model baru ni geng, pinion gear dia tu, dia dah disupport oleh apa ni, macam teknik yang baru lah. Maksudnya teknik yang baru
friction bushing tu sendiri. Aku pun tak tak berapa nak arif sangat, tapi nanti aku tunjukkan sekali dia orang punya reka bentuk dalaman lah. Nanti aku sertakan sekali video tu. Lepas tu disebabkan Infinity Drive ni juga, bila ada angin tu, dia orang claim korang boleh lempar menggunakan mesin Stella baru ni lagi smooth. Maksudnya dia bermaksud kat sini, bila korang fight dengan ikan tu, bila korang fight ikan tu dengan teknologi yang baru dia orang claim Infinity Drive ni, jadinya tak akan ada masalah terhadap gear ataupun terhadap pinion gear tu sendiri, sebab dia disupport oleh teknologi yang baru aku cakap tadi. Macam tu. Infinity Drive. Infinity Drive technology produces unsurpassed winding power, allowing you to take the initiative. Compared to previous models, where the main shaft was supported by the pinion gear, a unique low-friction bushing greatly decreases frictional resistance. To further reduce rotational torque and provide more power, a proprietary surface treatment is applied to the main shaft. The result? A reel that provides increased cranking power under heavy loads. Anti-twice fin ni, macam ni Kau nampak lagi, aku rasa tak pernah nampak lah ni. Kau nampak yang ni, yang ada yang baru ni, yang ada kat celah ni. Sekejap macam mana aku tunjuk lah. Yang ni lah. Yang ni lah, kau nampak tak? Jadinya kat sini, bila ada benda alah ni, bila mainline korang kendur, dia kena kat dia punya fin ni, jadinya mainline korang tu tak akan kendur. Maksudnya bila korang karau tu, dia akan jadi kendur sikit sangat. Macam tu. Lagi satu, kan, bila tali korang berbelit, bila tali korang berbelit, berbelit sikit lah. Bila dia sampai dekat sini, korang karau kat sini, disebabkan anti-twist fin ni, dia akan betulkan balik tali korang masuk pada spool. Agak terror juga kan, macam mana ni ya? Yang ni boleh puji lah. Maksudnya lima, baru empat lah, ada yang kelima kejap. Anti-twist fin. Shimano designed the anti-twist fin for enhanced line management. This maintains line tension to reduce sagging and prevents the line from falling off the bottom of the spool or wrapping around the spool in an uneven manner, resulting in more effective fishing. In addition, the new Stella features a redesigned spool edge and drag knob shape to reduce the possibility of line looping or tangling on the drag knob or spool. For strong abrasion resistance, a barrier coat is applied to the spool ring to maintain smooth movement for trouble-free fishing. Yang kelima, Duracross. Dia orang punya drag washer. Kan, kat dalam ni kan ada drag washer tak? Drag washer dia orang tu, dia orang claim dia orang improve lagi cutting edge material. Lepas tu dia guna pattern yang unik compare berbanding dengan Stella yang sebelum-sebelum ni. Jadinya bunyi drag dan lagi satu ketahanan drag ni, jadi korang ni tak perlulah. Maksudnya kan, kalau mesin yang biasa-biasa, reel yang biasa-biasa, kadang kita ketat sampai sampai nak habis kita ketat. Yang ni ni pun dah padu lah dia punya drag. Nanti aku akan buat ujian lapangan, insyaAllah. Duracross. Duracross provides overwhelming durability and smooth, reliable drag performance. The material is strengthened by weaving the fibers in a cross-stitch pattern rather than the typical fiber direction used in conventional drag washers. Without sacrificing a smooth drag feel, this new material is greater than 10 times more durable for added drag performance. Jadinya lima perkara yang Shimano upgrade ni sangat-sangatlah orang cakap teruja lah aku rasa, menyebabkan aku tertarik dengan Shimano Stella yang terbaru yang dia orang claim ni. Lima teknologi yang dia orang bawa ni menyebabkan bagi aku tak rugi lah. Tak rugi kalau korang kalau berminat dan ada modal lebih untuk ambil satu mesin Shimano Stella yang terbaru tahun 2022. Jadinya sampai kat sini dulu geng aku punya apa ni, unboxing. Unboxing sekadar bersama dengan korang tak apa-apa ni. Kan, kalau ada kekurangan ataupun kesilapan aku minta maaf. Kalau ada pendapat korang boleh kongsi dekat ruangan komen. Okey.
Dan nanti aku kita test mesin Shimano Stella Water terbaru. Sehingga itu saja kan untuk kali ni. Sehingga kita berjumpa lagi insyaAllah. Kan? Aku Ajis Kester Diary minta diri dulu. Salam strike semua. Salam kumpau semua. Okay. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Aduh, kilat. Sinabana. Evolution is a history of innovation based on legacy. Future possibilities are limitless. The journey of Stella never ends. Infinity Evolution.